بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين على آله وأصحابه وأزواجه وزرياته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح علينا بفتوح العارفين بك اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اللهم علمنا بما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا رب العالمين ربي اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك ربي ان يهدرون وان نفسي بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير الا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف السوء الا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمتهم فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة الا بالله وبعد قال شيخ مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدار الامن بسم الله Artinya wajib bagi Allah Taala ada sifat ilmu. Artinya mengetahui yang berdiri ia pada zat Allah Taala. Yang nyata ia dengan ilmunya akan segala perkara atas barang yang ia dengan dia pada azali. atas jalan meliputi dengan tafsilnya satu-satu daripada tiada terdahulu tersembunyi syukur kita Allah subhanahu wa ta'ala dengan limpah kurnia dan pemberian daripada dia semata ada kita atas muka bumi ini dapat nikmat Islam dapat menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah diberikan kita kemudahan untuk taat jauhkan kita daripada maksiat alhamdulillah syukur diberi kepada kita kesihatan kehaluan kesungguhan untuk nak menuntut ilmu belajar faham pelajaran agama alhamdulillah syukur dijadikan hati sanubari kita hidup untuk mengingat Allah untuk mentauhid ke Allah Ta'ala untuk zikir ke Allah Ta'ala untuk perasan dan ada perasaan dengan Allah Ta'ala terima kasih ke dia, syukur ke dia memuji-muji dia puji-puja dia mentanzihkan dia daripada sifat kekurangan mengiktiraf dan mengakui kita serba kekurangan dan ketaifan Alhamdulillah, syukur diberi kelepangan masa, kesempatan kesihatan tubuh badan berada pada majlis yang sangat mulia ini untuk kita meneruskan bacaan daripada kitab Paku Iman kita nak sambung ni atas tertib zikri tertib ta'akuli juga iaitulah sifat ke 9 kalau saya tanya boleh apa tertib zikri apa? nak sebut lah itu kan nak tanya Tartib Zikri Tartib Ta'akuli Tartib Ta'akuli macam mana tu yang ngaji kena ambil perhatian tu itu sekali lagi nak sebut entah bila apa maknanya Zikri nama kawan saya Zikri nak kena penyepak apa maknanya Zikri sebut tertib zikri nisbah pada sebutan tertib pada sebutan ikut urutan satu persatu mula sebut wujud waktu kidam baqa' ha ni kesembilan ilmu atas pandang pada sudut menyitu dipanggil tertib zikri tertib taakul apa makna ta'akul? Dia susunan, tartib maksudnya susun. Dahulukan apa dahulu, kemudiankan apa yang kemudian. Ta'akul maksudnya mengikut sabahan berfikir. Saya guna ada bahasa Inggeris saya pakai itu, mengikut sequence berfikir. Mana nak bincang dulu? Munasabah kita berfikir ni, apa nak sebut dulu? Nak bicara dulu? kalau dengan bahasa Inggeris juga lagi mana prioriti yang lebih besar untuk kita bicara ha, pasal yang ni yang paling cepat untuk uh, hadir dalam fikiran tertanya dan kena bagi jawapan ha, yang kita nak sebut ni ke sembilan tertib mengikut kemunasabahan sekuen fikir maksudnya mana yang lebih utama untuk didahulukan disebut nisbah Uh, penakulan akal uh, itu dipanggil tertib ta'akul hmm. boleh? faham? tengok macam faham dia <tik> dia tanya tak kerti lepas mandi pakai apa dulu? pakai sokapan dulu? itu tertib bodohi <tik> apa tertib Ta'akul dia Ha ni macam ni lah Tak pakai lagi Keluar budak bilik air Mesti ada pakai apa Ha mestilah tutup aurat Antara pusat dengan lutut Betul ya Kan tu pakai kopiah Lain semua buka Ha tu apa tu? tu apa tu tu apa tu tu apa tu orang panggil apa tu tertib apa tu Tertib tak akulilah bukan tertib zikri. Mestilah buat mana munasabah dulu. Okey, dah masuk bilik. Pakai tuala nak pakai apa dulu? Okay, dulu. Pakai jubah dulu. Mestilah yang duduk dalam dulu kan. Ha. Kau tak pakai dalam, pakai seluar dulu. Seluar T90 ke, bohong <tuh> pi pasal seluar pendek ke. Apa tu okey kalau pakai kain? Ha boleh takkan dah pakai jubah dah baru surung seluar. Ai. Dah pakai jubah tambah pakai kain pelekat, pakai jubah lepas tu baru sarung seluar. Lepas tu baru hos spiderman. <tube> Bobi bahasa itu. Itu apa? Itulah spenda, <tube> spiderman. Gas Spider-Man. Spider As Spiderman, Spiderman, Superman Semua macam tu Dia sini Spender duduk luar Bodoh ha, Saja saya pergi ke sana sikit Sorry lah kan eh. Apa saya nak cerita ni ha, Itulah tatib Tak akul Mana Munah Sabah dulu Ngaji sekolah tadika dulu ke PhD dulu Tadikalah dulu ha, Itulah Boleh Macam tu Nak ngaji ilmu tahid Takkan tiba-tiba jadi ahli makrifat Ahli sufi ha, Ahli sufi itu sebut kata sufi. Ha, hmm. ikut kaedah sufi eh. Sufi apa? Tauhid pun tak ada lagi. <laughs> Siapa dia ajak ni tu? Tak kahwin apa sufi macam tu? Siapa dia ajak? Oh, tak kahwin sufi yang kahwin ni tak jadi ahli sufi lah. Betul? Nabi Muhammad kahwin. Betul? Jadi tak jadi ahli sufi ya eh? Ha, ha, ha. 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 faham tu lagi betul. Ha. Yang guru yang mana? Siapa tu guru kau yang ajar pahamannya macam tu? mesti kena dipeh. Ha. yang tak betul tu lah kena bagi betul yang ikut kepala otak kita mengaji. Mengaji bukan ikut kepala otak kita. Ikut apa yang nak dia suruh bagi betul. Kalau main mengaji tapi ikut kepala otak kita, ikut passion kita, tak mengaji namanya tu. Itu balok mana? Mangkor. Oh tu balok mangkor di kampung lah tu. Nak cerita apa ni? Ke sembilan. Tartib. Tak aku ni. Atas kata tartib zikri apa siapa? Mana kita nak boleh sebut semua sekali? Sebut mesti satu-satu pun -satu lah. ha. Kalau tanpa pandang pada sudut mana yang lebih utama untuk disebut dulu kemudian. Di dahulu kemudian kan. Semata-mata sebut. Ha, yang tu sebut tartib Zikri. Tapi kalau ada mana munasabah yang prioriti lebih besar, lebih utama untuk disebut aa, Maka yang itu dipanggil tertib ta'akuli ha, Boleh? Sambil itu belajar bahasa sebenarnya Dan juga belajar Nak tunjukkan ulama kita ni dia menyusun ilmu Khas kita dah belajar apa ilmu sifat 20 ni Dia bukan sebarang ilmu, dia parti betul-betul hmm, Daripada Quran, Hadis pula tu disusun diolah dengan tak definisi Uh, sifat ni atas sifat pula nak sifat nafsiyah salbiah ni ma'ani bila ma'ani maksudnya sabit di zat mula bincang zat dulu lepas tu bawa punya sifat sifat pun salbiah dulu lepas tu bawa apa ma'ani dah ada ma'ani bawa makna wiyah dulu tertib tu oh, masya Allah kita terpakarnya mereka dan fahamnya mereka apa sepatutnya yang dahulu didahulukan yang kemudian ni kemudian kan oh. Macam tu dipanggil ta'akuli, ta'akul. Mengikut sekuens berfikir fikiran. tu bahasa orang uh, putih dia sedap bahasa sekuens lah. Kan. tak ada nanti tengok kamu. Tak ada insert dia nak insert. Tak ada. Buka Google pun boleh lah. Apa? Sekuens. Eh, je je bodoh-bodoh. Nanti kalau salah dia betulkan. Macam ni ke? This what you mean? Eh, je kita tak betul. Sekuens. Ah, eh, je je kan. Sengkuang S-E-N-G Sengkuang <tell> Ini je sengkuang This is what you mean Buka contoh Jangan tahu ke Apa dia Sengkuang Tak kata Translate dia Pada bahasa Melayu Alamak Senang lah kemudahan ni Tak beli kamus pun tak apa Dulu nak kena kamus Outsport Tak Outsport apa-apa Ya ni Ada apps Kamus Outsport belum Tak pakai Main game je Tak pakai Itu yang cerdik belajar benda yang sepatutnya dipakai untuk menambahkan kita punya pengetahuan tak dipakai saja usik-usik situ sikit lah jadi atas kita nak sambung ni ke sembilan kita baru selesai iradah nama dia sifat ni ilmu atas kata sifat wajib apa maksud ilmu maksudnya wajib bagi Allah ada sifat nama sifat tu ilmu dan atas kata dia sifat ma'ani Sifat ni mesti berdiri di zat Jadi ilmu sifat Sifat bila dah sabit di zat Maka zat tu akan ada nama dia ha, Nama Dan adanya keadaan sifat di zat Itulah dipanggil panggil Itu yang bila sabit ilmu Tentulah sabit Allah Ta'ala ni Alim Kenapa kata alim kat dia? Pasal? Pasal? sambil ilmu masa mengaji bukan boleh zikir tau mengaji bukan masa zikir zikir masa zikir mengaji zikir dia sibuk kan kita mengaji dia ganggu orang sama tak zikir masa zikir masa lain kau tak zikir masa jogging tak zikir masa mengaji pula zikir bagus pula tak masa mengaji tu pun perhatian barulah nak dengar apa dia tu pasal Allah Ta'ala tak jadikan kita dua hati tau. ma ja'alallahu Ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni min qalbayni fi jawfi ma ja'alallahu li rajulin min qalbayni fi jawfi Allah Taala tak jadikan bagi seseorang tu ada dua hati dalam jawf dia Tak ada dua hati maksudnya takkan boleh dalam satu masa buat dua dua sekali zikir zikir belajar belajar no no sesat kalau faham itu tak betul Takkan ada boleh buat dua hati Takkan ada dua hati Masih yang sama zikir Masih yang sama Oh tak boleh Tak boleh Tak boleh Saya mengaji Eh tu tegur tegur Bapak tu oh, Masa mengaji lah Pegang tak sepih Allah SWT. uh. Ngaji bukan pegang tak Masa lain pegang tak sepih hmm. Masa bekal, makan Pakan pegang tak sepih Tak hey. Tak kena cara Tambah berak pegang tasbih, hari dia nak kena menampau. Belajar lagi betul. Belajar lagi betul. Nak cerita apa? Zat, kita dah bercerita ni sifat-sifat mesti ada di zat. Ini sifat ilmu sabit di zat Allah Ta'ala. Bila ilmu sabit di zat, atas nama, diberi nama, alim. Ah, Sebab apa? Dah sabit sifat ilmu, izah sabat ilmu, fahuwa alimun. Ah, itu bahasa Arab Yang tu sinonim bahasa Melayu Satu saya sebut sikit dalam konteks itu Ada saya sebut di awal dulu Dalam kita belajar kudrat Iza sabata lahul kudrah Fahuwa Qadir Fahuwa Qadir Fahuwa qadir. qadir Yang tu nganji lama sikit Lanahu sorok itu pun tak mula lagi ni kan Tak ha. Nak mula dah saya tengok macam-macam Ada halangan tu Ada hikmah tu Kut, Tunggu Muharram dulu kot kan? Muharram dulu dulu kot ha. Apa tunggu-tunggu mahram tu? Tak faham tanya lain lah. Allah Allahumma salli wa Baik. Jadi atas terjemah ilmu ni artinya mengetahui. Hmm. Dengan bahasanya tahu cukup. Allah sabit pada dia sifat tahu. Cukup. Di atas kaedah kita belajar tauhid, Allah dia kamil makhluk Naqis Allah Tahu Sabit ilmu Sabit pengetahuan tak dia Cukup Nisbah nak faham Dan mentauhi Allah Ta'ala Allah saja ada ilmu Kita Jahil Ni ada ilmu Allah ilmu kita Tauhid Kita belajar prinsip tu dalam Wahdaniyah lepas Tauhid kan sifat Takkan ada Kam Mumpasil Pada sifat Bila kata ilmu sifat sempurna Allah saja sifat ilmu makhluk jahil kita punya prinsip apa la ilma lana illa ma allamtana kat kita tak ada ilmu kalau ada pun bukan kita punya Allah yang beri ma allamtana apa yang kau beri kat kami ya Allah itu prinsip kita hmm. Jadi cukup dengan kata Allah mengetahui Mengetahui Hmm, berkuasa berkehendak mengetahui mengetahui jadi kenapa bubuh ma tu bubuh ma ke pengetahui pengetahuan ke bahasa-bahasa petani -bahasa, guna bahasa itu maksud dia sabit sifat ilmu di zat macam mana kudrat maksudnya sabit kuasa di zat iradat sabit menentu di zat ilmu sabit ilmu di zat Hayat Sabit Hayat di zat Masa sifat Dan zat berpisah tiada Sifat tak boleh berdiri sendiri Sifat mesti ada di zat Dan penamaan sifat Masa ada di dalam Ada ciri yang menunjukkan Zat ni ada ciri tersebut Maka dengan sebab itulah Ada penamaan sifat hmm. Satu Zat wahid sifat kesir Zat satu sifat banyak. Itu Allah, zat dia so, sifat dia tak terhingga. Bahasa kita jumpa awal dalam kitab ni, untuk guru ni guna bahasa tak habis sifat kesempurnaan Allah Taala dan mustahil sifat kekurangan. Selagi ada nama sifat kekurangan, tak akan ada pada Allah Taala. Tak habis ternafinya sifat kekurangan pada Allah Taala. Ha. Zat wahid sifat kesir kita tengok sifat ni baru sembilan dan sifat ni sifat yang dipanggil zatiyah Zawa. memang tak boleh langsung dinafikan daripada Allah Ta'ala ternafi ilmu mustahil yang wairu makul tak boleh diterima sama sekali Allah dia ilah dia sempurna tapi tak sabit ilmu dia, dia subhanallah baik sikit dah saya sebut kata tak perlu bahasa Allah Taala ni maha mengetahui tak, tak perlu cukup dengan kata Allah ada ilmu kita jahil tu tauhid namanya betul kalau kita selalu sebut wallahu alam macam mana apa makna wallahu alam Allah lebih mengetahui faham apa tu kalau Allah lebih mengetahui apa paham Allah ada ilmu kita ada ilmu tapi Allah lebih, betul ke fahamannya tu? tak betul, sesat sesat tu, ya sesat kalau khas kita belajar ilmu suraf perkataan wallahu a'lam ni tu dipanggil isim taftil laisa ala babih tu, ganji sorak sambil-sambil tu ganji sorak tu pun bukan kitab domon tau tu kitab syadul uruf tu ganji tu kalau di Mesir tu kitab satu loroh tu saya ngaji tu tunggu guru dah sebut kata dia oh yang ni orang ngaji di Masjid Azhar master nak buat PhD buat master buat PhD pakai yang tu kitab rujukan ilmu sorof Nih, huh. ni dia sebut ni ni wallahu alam tu perkataan wallahu alam alam tu memang dia dipanggil sirah isim tafdil tapi dipanggil isim tafdil yang laisa ala babih isim tafdil yang bukan di atas bab isim tafdil Isim tafdil ni apa? Dia satu kalimah menunjukkan superlatif. Ha, saya guna bahasa Inggeris lah tu. Terus isim tafdil kau tak biasa dengar bahasa Inggeris Arab. Bahasa Inggeris ni dia panggil super superlatif. Kalau this boy is good, this boy is good. But this more good than this boy. Kita panggil apa? Better. Betul. Dalam bahasa Inggeris dia ada comparison Bila comparison ni yang ni good, ni good, maksudnya yang ni good, yang ni good tapi kalau kita kata better, maksudnya ah yang ni lah dia panggil isim tafdil sifat yang sama good, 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 kalau tiga orang good, good, good ni nombor satu, nombor dua, nombor tiga good, better best tu manji bahasa inggeris sikit dulu tak bahasa inggeris dulu, ulang kemasaan dulu tak SPM nombor apa? bahasa inggeris Hmm? tak lulus pada masuk pondok jangan buat leceh tu jangan buat leceh hmm. saya masuk pondok bukan pasal tak lulus SPM tu saya antara pelajar cemelak SPM saya masuk pondok oh, oh itu kan eh, tak ada SPM tapi kalau tak ada SPM pun ada kawan-kawan saya yang tak ada SPM SPM teruk nak mampus tapi main pondok ngaji balik jadi tegur orang Sabah ha? hmm. Hmm. Saya sebutlah Apa saya nak sebut Satu Tak juga dengan tak belajar sekolah kebangsaan Putu asa boleh belajar Tak juga Tapi nak sebut apa Apa saya hurai ni takut tak boleh nak telan Itu je okey Asal saya nak sebut superlative tu Kalau saya kata uh, This desk is bigger than that one Maksudnya Yang ni pun big This one pun big Barulah panggil bigger Tapi kalau yang ni Bukan bigger. This dash is big. This dash is. Kalau opposite dia. This big. This one. Small. Kalau yang ni pun big. Yang ni pun big. Yang ni. Bigger. Kalau ada satu lagi. Big juga. Bahkan lagi besar odak ni. Atau dia panggil. Biggest. Biggest. Okay. Comparison punya yang tu. Yang tu dalam bahasa Inggeris dia panggil superlative. Bahasa Arab dia panggil isim. Toftil. Kalau yang ni kabir, hadza kabir. Tapi yang ni lagi kabir daripada hak ni. Yang ni dia panggil Ah, uh, bahasa Arab lagi senang sebenarnya. Dia bada afal akbar. Yang ni lagi besar. Satu ada ilmu, ada ilmu. Yang ni lagi ada ilmu. Yang ni dia panggil a'lam. Hmm. Yang ni bodoh, ni bodoh. Ni lagi bodoh bodoh tu. Ajhal. Ha, pandai. Bagus. Yang ni comel, ni comel, ni cantik. Hasuna. Yang ni Hasan, yang ni Hasan, yang ni Ahsan. Jadi isim tafdil ni ataupun dipanggil komparatif. Komparatif dalam bahasa Inggeris, dia mesti kalimah yang menunjukkan madalla ala musyarakah wa ziyadah. Dialah satu perkataan yang menunjukkan berkongsi satu sifat dan lebih. Ha tu dia panggil isim tafdil. Kalau kita kata ada satu bangunan, ni satu bangunan, ni bangunan. Hmm. Ni pencakar langit ni. Ha, tall, taller. Kalau ada tiga, <tell> tall, tall, <tell> taller tallest Ap, tapi tiga-tiga tu dia berkongsi apa tall cuma yang ni ziyadah tall apa maknanya ziyadah lebih dia lebih tall satu ni cuma dia paling tinggi tallest ni taller ni <coughs> tall tapi kalau macam ni Tol tall short thin fat kalau fat fatter ada fatter ke Atau more fat tak tahu ada fatter thin thinner ha, okay, kan? apa saya cerita ni ha, bahasa Inggeris tu menyambil ya? kita nak belajar apa saya nak ajar, ajar apa ni? A'lam Bila A'lam ni maksudnya kita ada ilmu Allah ada ilmu Tapi ilmu Allah Lebih Betul ke? Faham mana? Itu saya kata sesat Habis <tuh> tu Perkataan sirah A'lam tu dipanggil isim tafdil Dia memang isim tafdil Tapi isim tafdil yang Laisa ala babih isim tafdil yang bukan dalam bab isim tafdil maksudnya dia bukan menunjukkan alat dalla alam ziyadah wa musyarakah alam musyarakah wa ziyadah dia tak menunjukkan di atas berkongsi sifat tu dah ada lebih tak bahkan Allah sahaja ada ilmu makhluk la ilma lana baru betul jadi perkataan tu disebut wallahu alam bukan nak menunjukkan superlatif tapi atau atau bahasa tak menunjukkan isim tafdil tapi nak menunjukkan Allah saja yang ada ilmu makhluk tak ada ilmu cuma untuk menunjukkan ilmu hebat pada Allah Taala maka didatangkan isim tafdil seolah-olah makhluk macam ada satu kedudukan ilmu seolah-olah saja sedangkan mufaddal minhu tu istilah ada, apa perbandingan antara Allah dengan kita tu bukan kita ada ilmu Allah ada ilmu kita ni apa bengong Allah alim tapi kenapa alam nak menunjukkan <coughs> ilmu Allah Ta'ala dengan kita ni jauh beza bak langit dan bumi timur dan barat macam mana gelap dan cahaya macam mana hidup dan mati betul kenapa datang sirah wallahu alam ha, tu dia panggil dia datangkan atas isim tafdil tapi isim tafdil yang laisa ala babi boleh faham? boleh faham? saya cakap apa? Oh, pelajaran tu lah yang nak dengar nak faham ngaji nak ambil inilah ni panggil ilmu inilah dia panggil, panggil nak idrak faham Idrok faham nanti kita buat masalah pasal nak faham satu ayat Quran oh. kalau ada suami isteri ni suami ni isteri bercerai talak satu ni isteri ni suami boleh tak suami rojok boleh tak orang tak suami rojok ha? bukan boleh ke bukan boleh ke gila apa yang boleh rojok siapa suami saja tengok Quran kata apa wa bu'ulatuhunna ahakku biraddihinna fi zalika in aradu islaha wa bu'ulatuhunna orang oh, lelaki ini dia dah cerai isteri dia talak satu orang talak kata apa wa bu'ulatuhunna suami-suami mereka suami orang perempuan yang menceraikan isteri talak satu talak dua talak raja'i ni ahakku biraddihinna lebih berhak ahakku tu sini tak berdia lah tu lebih berhak untuk merojok pada isteri dia Apa faham isim tafadil? Apa faham isim tafadil? Suami boleh rojok eh? Orang lain pun boleh rojok Tapi suami Lebih berhak untuk rojok ha, Itulah faham isim tafadil Soal Gitu ke? Tidak ha, Kalau itu Apa maksud Ahakubiradihina Isim tafdil dalam Quran tu Apa maksud? Ah, dipanggil isim tafdil yang laisa ala babi. Oh, no, belajarlah satu ilmu tafsir. Nampak. No. Tu ngaji kitab aku iman ya. Belajar tafsir. Isim tafdil yang laisa ala babi. Saya mukadimah kitab, saya akan baca macam ni. Allah, oh, ayat Quran pun ayat tu. Wa ja'alna minal ladzina yastami'una al qaula fayattabi'una Hasan, jadikan kami ya Allah orang-orang yang nak mendengar nasihat dan kata-kata dalam pengajian ilmu fayattabi'u da ahsanah dan mengikut yang ahsanah. Masih tak betul. Apa nak ahsanah? Yang paling baik. Kalau faham yang pak ikut yang paling baik, apa maksudnya? Yang paling baik aja kita ikut, yang lain kita ketepikan. Macam tu ke? Tidak. Dalam majlis ilmu ni apa? Apa saja yang baik Walaupun bukan yang paling baik Selagi baik Kita ikut Jadi apa maksud ahsanah Isim tafdil yang Laisa ala babi Dia bukan makna Superlative Tapi Apa maksud ahsan Dengan makna hasanahu Yang baik-baik Bukan yang terbaik Jadi apa maksud Wabungulatuhun Ahaku Suami lebih berhak untuk Rojok Apa maksudnya Suamilah yang boleh rojok boleh pada isteri jadi apa makna wallahu alam Allah saja yang ada mengetahui kita tak ada oh baik right. tu baru faham kata Allah saja ada ilmu makhluk ada ilmu sabit sifat ilmu pada orang tak satu Allah alim ah, tak sebut dia alam tak apa kalau sebut pun bukan maksud alam pasal apa tak ada compare dengan ilmu Allah Ta'ala tak ada misil pada Allah Ta'ala jangan kata misil Allah Ta'ala mislu misli pun tak ada pada Allah Ta'ala kita dah belajar abad tu dalam uh, laisaka misli syaih mukhalafah alil hawadis dulu mislu misli pun tak ada takkan tiba-tiba dengan Allah Ta'ala Allah alam maksudnya Allah sabit ilmu kita sabit ilmu oh mana boleh gitu maksudnya ada misil sedangkan ayat Quran kata laisaka mislihi tak ada misil pada Allah Ta'ala Mika mislihi Misil lagi Misil pun tak ada Tambah nak misil Tu pun seolah-olah ada misil Walaupun seolah-olah ada misil Bukan ada misil sama sekali Pasal isim tafdil yang ada dalam Quran tu Dia panggil isim tafdil yang Laisa ala babi Isim tafdil yang bukan dalam bab isim tafdil Hmm Boleh? Faham? Oh, bahasa Melayu nak guna bahasa macam mana eh? Hmm Hmm ada bahasa Melayu tapi guna bahasa terbalik kita tengok ada orang ni bodoh lah tapi kita tak guna bahasa bodoh ha ni cerdik sikit pada lembu bukanlah maksudnya lembu ni cerdik dia pun cerdik dia ni cerdik sikit pada lembu apa maksud hang ni lebih cerdik cerdik sikit pada lembu bodoh ha ha, itu yang dipanggil lebih cerdik cerdik sikit pada lembu lebih cerdik pada lembu ha, ini panggil isim tafdil laisa ala babih <tuk> ngaji ni kena ambil perhatian walaupun baru mula dengar dengar sebenarnya boleh faham saya saya sebut ni ialah mula-mula saya dengar masa saya ngaji duduk dengan Almarhum untuk Guru Wajar satu-satu oh macam tu ke ada benda pula ayat Quran kita memang duduk biasa baca wabung <tuk> Allah tuhun antaranya dia sebut tu lah wa bu'ulatuhun haqqu bi raddihin fi zalika in aradu islahha. Oh kita dengar, uh. Tuan faham ni. Ngaji <coughs> ngaji surah je, tafsir masuk, surah masuk, ani masuk, ani masuk, ani masuk. Prinsip dia apa? Tauhid. <coughs> Baik, jadi kalau gitu wajib Maksudnya mesti ada sifat ilmu pada Allah Ta'ala Dan si, ilmu ni sifat sifat ni mesti berdiri di zat kenapa sifat berdiri di zat sifat mesti sabit di zat pasal sifat tak boleh berdiri sendiri sifat mesti ada di zat zat pula tak ada zat yang semata-mata zat setiap zat mesti ada sifat jadi ada berlaziman anda kata ada kena perhati sikit mula-mula mengaji memang kena ambil maklumat hafal dengar dulu insyaAllah lama-lama hadam mula-mula tak pernah belajar memang ada benda yang heavy siang kena sembang zakarah sambil-sambil hidmat sambil-sambil apa nak semayang sambil-sambil sunat sambil-sambil makan sambil-sambil basuh pinggan sambil-sambil buang sampah sambil-sambil cuci tandas tu ha, sambil-sambil tu ya, ingat tak apa dia zat dengan sifat zat apa sifat apa hang zat tak ha, aku ni zat nama apa tu, tu nama oh nama lain zat lain oh nama-nama lah zat tu nak refer kat siapa itulah zat oh sambil-sambil oh, itu -sambil ya ha baru hidup suasana ilmu tu dengan ngaji ilmu suasana sembang suasana game yang game tu hang nak hang level berapa dah saja usik-usik gitu saya headset saya tak pegang lagi tu baik jadi sifat ilmu sabit pada zat Allah Ta'ala Baik Sebab tu apa fungsi ilmu? Kudrat apa fungsi? Apa kerja kudrat? Mengada dan menyeda Arab dia Taksir Ta'aluk taksir Iradat Apa kerja iradat? Menentu Menentu Bahasa Arab dia panggil Taksis Ilmu Apa kerja Ilmu nyata dengan ilmunya segala perkara jadi ilmu untuk nyata setiap setiap perkara istilah harap nyata setiap perkara ni dipanggil inkishaf bukan kasyaf kasyaf lain ni inkishaf bahasanya terkasyaf sedia kasyaf kasyaf biasa dengar kasyaf biasa dengar biasa dengar Kasyaf ni boleh macam ni Ah, uh, anduk batu eh. Uh, um, 9 tahun eh. Ah, uh, no, betul. Ah, uh, kasyaf ni eh. kecil. <laughs> Ayah hang nama Rahmat. Eh, uh, Abdul Rahmat. Ah, uh, no, dia kasyaf tu. Ha, kasyaf contohlah kan. Contoh tu nak buat macam apa? Orang yang kita tak tahu tapi boleh boleh sebut. Tepat tu. Oh, Tengok ni, ang. Ha. ah ha. duk panggil belimbing kan? Orang panggil belimbing kan? Pagi, Pagi masuk ke bunga getah. Ha. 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 contohlah contoh. Tak kenal pun tapi boleh tahu. Salam-salam pegang tangannya. Ha, ah orang utara lah. Ha. Oh. Ui, boleh kenal tak? Itu kasyaf. Allah bukan kasyaf. Allah. Inkisyaf. Itu istilah sikit. Apa maksud inkisyaf ni? Sedia kasyaf kasyaf ni sifat boleh saja nak ambil bahasa tu bahasa bahasa kita kita pakai kasyaf tu kasyaf ni satu keupayaan untuk boleh nyata sesuatu yang orang lain tak nampak tapi kita nampak ha, tu kasyaf hmm, tengok nganji belakang tu ha nganji belakang ha belakang tiang tu tu tu, tu nampak tu ha, tu muka tu muka babi tu oh ha, kalau buah tu terbakar memang nak bagi perkena orang dalam masjid ha, mana duduk belakang tu buah gitu Tu waktu tepi tiang tu yang pakai macam merah tu. Tu. Ha tu yang dok tengok saya tu. Ha tu. Orang tu bukan jin. Ooh terbakar dia. Ah biar dia terbakar. <laughs> Cerita apa ni? Ha, saya bukan kasyaf pun, saya nak bagi contoh tu kan. Eh. Yang tu kaedah-kaedah kek dah, nak tackle orang tu satu eh. Tapi kalau boleh nampak betul macam mana? Kacah dia boleh nampak apa yang orang lain tak nampak. Macam mana bukan kasyaf dia sendiri boleh nampak ke? Dia anugerah Allah Taala bagi nampak sama ada kasyaf tu betul-betul kasyaf daripada Allah Ta'ala ataupun ada satu lagi kasyaf dia panggil apa kasyaf jin hmm, bukan kasyaf jin jin bagi bagi kat dia kebolehan untuk dia boleh nampak jin tu orang lain tak nampak jin dia boleh nampak jin dia rasa dia kasyaf tapi sebenarnya kasyaf jin ha, tak faham sudah tu, tu istilah sikit apa saya sebut Allah bukan kasyaf Allah apa maksudnya? Sedia kasyaf. Apa makna sedia kasyaf? Sedia nyata, jelas, terang, terbuka. Tak ada satu pun tertutup. Semua meliputi pada ilmu dia. Ilmu dia meliput Oh. Itu yang bahasa disebut atas fungsi ta'aluk tu istilah Arabnya sifat ilmu ni buat apa? sabit ke orang ta'ala ilmu dengan ilmu orang ta'ala ni Nyata dengan ilmunya segala perkara Apa saja perkara Nyata Nyata dengan ilmu Atau istilahnya Inkisyaf dengan ilmu Atau bahasa lain Ilmu adalah Ta'luknya Ta'luk Inkisyaf Kudrat Ta'luknya Taksir Iradat Ta'luknya Taksis Inkisyaf Ta'luknya Sorry terbalik <laughs> Ilmu Ta'luknya Inkisyaf Syaitan apa ta'aluk dia? Menyesat Nabi Rasul apa ta'aluk dia? Menunjuk, membimbing oh. Bomba apa ta'aluk dia? Penyelamat, memadam api Polis apa ta'aluk dia? Menjaga keselamatan KKM oh. apa ta'aluk dia? PPV Foreign <tongan jenis> Pusat Pemberian Vaksin Oh apa cerita ni? Zaman lah dia, tu lah kan? Dia bukan jaga kesihatan sangat Yang penting kena vaksin Kena vaksin mampus pun, yang penting vaksin Sampai keluar fatwa Vaksin harus Kalau ada yang mati sebab vaksin pun wajib ha, Ada Tok Tok Menteri tu cakap macam tu Oh ni Tak ada, saya tunjuk video Dia kata dia Vaksin ni haruh Kata dia, haruh ha, Haruh ha, Walaupun haruh, kata dia Tapi jadi wajib Walaupun ada yang mati dengan vaksin walaupun dia mati dengan vaksin jadi wajib hmm. tak faham tu lah siapa dia tu apa eh, cerita ni macam mana boleh sebut tu masuk vaksin ha, tak aluk doktor tak aluk doktor merawat pesakit hmm. doktor merawat bukan memaki apa ni tak jaga kesihatan langsung bukan kerja doktor kan tu. Huh. apa cerita ni nak cerita ta'aluk tu istilahnya pasal Arab dia panggil ta'aluk lah. apa ta'aluk ilmu inkisaf apa ta'aluk pelajar aku tak tahu ta'aluk pelajar tidur itu ta'aluk apa ta'aluk ulak sawah makan banyak tidur banyak tu ulak sawah bermain itu tahluk kanak-kanak ha. Apa tahluk pelajar? Mengaji, menghafal, mutalaah, muzakarah, mujahadah. Bangunlah sebelum subuh, jangan azan subuh baru bangun. Ha, ini. Ni subuh pun tak bangun. Subuh Al-Fil, apa dia? Surah Al-Fil Bukan surah Al-Fil. Subuh Al-Fil. Al-Fil Subuh al, ha. al kan. Mengaji untuk ilmu tapi subuh gajah Selagi tak azan tak bangun. Selagi tak azan tak bangun. Belajarlah bangun awal. Alamak, leceh subuh. Nak cerita apa? Ta'aluk tu. Ta Ta'aluk belajar, ngaji belajar. Ta'aluk guru, guru. Menunjuk, memimbing, membetul. Memperjelas, menghurai. Membentuk. Menyentuklah kan? Menegur. Guru-guru lah. Itu yang masing-masing kena letak tu tempat masing-masing. Baik. Jadi Allah letaklah tempat kedudukan Allah, ilmu Allah nyata, inkishaf. Ya. Jadi ajar apa tu? Ajar prinsip ni, ajar prinsip. Prinsip ilmu, prinsip belajar, prinsip faham. Ya, mesti betul. Hmm. Jadi Allah Taala atas kata dengan ilmu ni inkishaf nyatalah dengan ilmu Allah Ta'ala segala perkara segala tu dia akan sebut nanti apa segala tu sama ada bak wajib bak mustahil bak harus semua sabit dan nyata inkishaf dengan ilmu Allah Ta'ala Allah Ta'ala dia tahu apa dia tahu dia dia tahu makhluk dia dia tahu apa yang yang ada apa yang tak ada semua dia tahu hmm. Dia tahu yang wajib apa dia, dia tahu yang mustahil Dia tahu yang harus tu atas pembahagian hukum akal lo. Semua dalam takluk ilmu dia Liput Tak ada satu tertinggal hmm. right. Baik Jadi Allah Ta'ala Nyata dengan ilmu dia Segala perkara atas barang yang Ia dengan dia Atas barang yang ia Dia ada takit nombor satu tu ia tu apa ia segala perkara tu dengan dia dengan barang itu. Hmm. bahasa kita lama tu lah ada ia barang barang apa barang hmm. tak biasa dengar tu dengar je lah saya nak urai lebih lebih lagi pun ya, yeah, tapi nak kena belajar dengar kitab klasik ni nak kena faham ha, uh, muafakat ilmunya nyatalah ilmu Allah segala perkara atas barang yang ia segala perkara ni dengan dia dengan barang itu segala perkara tu dengan barang itu boleh faham apa maksudnya setiap makhluk setiap apa saja bukan saja makhluk apa saja bila sabit Allah Taala ada ilmu maksudnya nyata jelas terang tepat betul apa yang ada pada sesuatu tu apa yang sebenarnya ada pada dia tepat, nyata, terang, liput tak ada yang tersembunyi pada Allah Ta'ala sedikit pun ha, itu maksudnya segala barang tu di atas barang yang ada pada dia maksud segala barang tu benda atau sesuatu segala barang tu hal yang ada pada barang itu hmm. itu dipanggil barang yang ada dengan dia ia dengan dia dengan barang perkara tu dengan barang dia orang tak tahu ni meja apa yang ada pada barang ini orang tak tahu semua saiz dia bentuk dia lebar dia tebal dia bahan dia kayu apa sapu dengan apa warna apa oh masya tak ada tersembunyi langsung pada orang tak ambil, ambil bahasa apa nak apa ambil bahasa sikit segala perkara dengan barang yang ada dengan dia baik dan sabit dan nyata ilmu Allah Ta'ala ni bila? pada azali jadi zat azali lagi sifat azali zat Allah Ta'ala Qadim sifat Allah Ta'ala Qadim nama Allah Ta'ala Qadim saya ada sebut asal awal-awal kitab dulu Bak Qadim pada Allah Ta'ala ni Tiga ni jangan duduk silap Kita mengikut Ahli Sunnah Jemaah Nama Allah Ta'ala Qadim Nama-nama Allah Ta'ala Qadim Sifat Allah Ta'ala Qadim Zat Allah Ta'ala Qadim Tak kena tertib saya kot Nama Allah Ta'ala Qadim Zat Allah Ta'ala Qadim Sifat Allah Ta'ala Qadim Ataupun Zat Allah Ta'ala Qadim Sifat Allah Ta'ala Qadim Nama Allah Ta'ala Qadim Qadim lah ke? Cuma nak sebut mana dulu Boleh perasan tak? Saya kata tak kena hmm. Nama kodim, sifat kodim, zat kodim Zat tu belakang pula <coughs> Tak kena Kalau nama tu depan ada juga munasabah dia Mesti sebut nama dulu La ilaha illallah, Allah nama eh. Nama menunjukkan zat Nama dia kodim, sifat dia kodim Nama dia kodim, zat dia kodim, sifat dia kodim Kalau ikut tertib yang mana paling kodim Di sebuah sekuens berfikir apa dia Zat dia kodim, sifat dia kodim, nama dia kodim Tapi tiga-tiga ni kodim Cuma dulu kemudian sebut tu tartib zikri ta'akuli bukan tartib hakiki maksudnya memang Allah zat dulu lepas tu sifat lepas tu bawa ada nama dia subhanallah boleh faham tu menyambi sikit apa kita sebut ta'akuli dan zikri tadi itu istilah-istilah tu dipakai dalam dalam menyebut kita sebut istilah, ilmu ni satu kena telan bahasa-bahasa sikit tu ta'akuli zikri en in hmm. Jadi Allah Taala nyata pada dia, nyata-nyata nyata ni nyata macam mana? Nyata atas jalan meliputi dengan tafsilnya satu-satu oh, bahasa dia. Nyata-nyata macam mana? Meliputi. Bahasa kita apa? Liput. Berita pun ada kan, liputan semasa. Covid ha, Ini apa hisap tu lah ha, 7 7 Ogos Liputan semasa Betul ke liputan? Betul ke? Tak ada Tipu je Sebahagian je Liputan semasa Tipu, Tak liput Tipu ha, Liputan panji Di Kuala Terganu Contoh lah kan Macam mana? Liput kan? Bohong je Hak dia tunjuk menteri dia Pergi Mana buat Liputan tak liput, tipu yang liput ni siapa? Allah ilmu dia meliputi siap istilah liput tu maksudnya tak ada satu pun yang tertinggal itu sebetulnya maksud. satu bunyi liputan semasa liputan semasa kena buat muka je ni sikit muka saya dah nyatulah kan liputan semasa bertuah boleh cerita liputan semasa tak liput pun leput ada cerita sebelah pihak aja. Liputan hmm. semasa uh, COVID, tu sebut COVID dia siapa? Liputan eh? Di semasa COVID 19 apa dia? Setiap penerima vaksin, walaupun setelah dua dos sama ada Pfizer, AstraZeneca ataupun satu lagi apa? Ha? Sinovac, Sinovac, tidak berkesan untuk mengatasi tidak mempunyai upaya untuk mencegah daripada varian delta jadi kena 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 suntikan yang ketiga wow esok datang varian lagi pula bentang ke pulau Kota Ampa kena kena suntikan keempat ayo lah Tiap-tiap tahu nama suntik esok eh betul tak usah suntik hmm dah suntik tak kata apa benda-benda tu dia punya tu kan patutnya kalau ikhlas betul-betul dah tak berkesan macam mana tu lah sutikan lah beritikalah sutikan tu tak faedah dah pun lah pembelian tu hmm. saya buat misal sutikan tu sikit bagi berfikir sekarang dah KSSM kurikulum Sepadu Sekolah Menengah tu tu dia pakai K, K, KBSM. Buku baru. Ha? KBSM. Kita dah KSSM pakai buku KSM. Buku K, KBSM ni nak buat apa? Beli lagi. Jual lagi kat pasaran. Siapa nak beli? Siapa beli ke laun jalan? bangang Siapa? Sekolah tak pakai lah. Tambah ada silibus. Silibus yang telah dimasukkan. Kan? Eh? Silibus. Sekolah tak pakai lah. Tapi dijual. Kita pergi beli. Macam eh? Alah, tak cerdik. Tambah pula silibus apa? 3M, membaca, menulis, mengira. Eh? Oh, zaman Tok Nadok bila tu. Lah. Duduk belajar. A, e, ayam. <laughs> saya, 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 saya Ni urut apa? Urut jin. Jin, oh, jin mata satu. Kan? Contohlah, membaca, menulis, mengira. Macam mana? Ada buku lagi untuk untuk ajar di sekolah tu. Kita pergi beli. Eh? satu manusia wajib kan mesti beli buku membaca menulis mengira ya kan? eh, eh sekarang PDPR lah huhu oh, oh. apa lah orang sikit lah ni. ni variant delta lah apa Pfizer biotech minta apa AstraZeneca apa ni apa cerita ni asal nak cerita liputan liputan liput liput tu kita punya ilmu tak liput eh ilmu Allah Ta'ala liput dengan tafsilnya maksudnya dengan terperincinya satu-satu daripada tiada terdahulu tersembunyi Buk, maksud tiada tersembunyi ni nyata terang jelas sedia bukan asal daripada tak ada bukan Allah Ta'ala lah, mula-mula informasi dia zero lepas tu makin tambah makin tambah makin tambah tak ada subhanallah sifat Allah Ta'ala tak ada yang makin tambah-tambah sifat makin tambah tambahnya ni dipanggil ada naqs ada ciri kekurangan apa dia? pasal dia boleh tambah Allah Ta'ala tak ada istilah tambah tak ada istilah kurang dia. macam mana? kamil azali kodim antaranya ilmu satu Allah Ta'ala tak perlu bahasakan dia maha kuasa maha mengetahui Allah mengetahui saya ingat dia ada guru dia bertekan sikit buat bahasa tak boleh saya buah maha hmm. bukanlah nak menafikan Allah Ta'ala ni sangat mengetahui bukan bukan macam tu tapi nak menunjukkan keedah faham tauhid Allah mengetahui kita jahil ni tahu Allah yang beri baru dapat tauhid oh oh betul lah juga kita kena buh maha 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 pengurang maha ni maha ni pasal duk rasa kita ada sifat kesempurnaan tu Allah lagi hebat pada kita tak betul kalau Allah lagi hebat pada kita maksudnya duk faham ada isim tafdil kita hebat Allah taklah hebat tapi Allah lagi baik Itu yang keluar ayat-ayat sesat banyak tu kita merancang Allah merancang perancangan Allah Ta'ala lagi baik tu oh, tak betul lah ayat tu kita merancang Allah menentu bukan kita merancang Allah merancang oh Allah merancang Allah menentu Allah menentu Allah bukan merancang Perancangan dia dah siap Bahkan Bahasa merancang Dia nak terjemahkan Wa makaru wa makaru Allah tu kan Tapi tak, tak Bukan kita merancang Allah merancang Perancangan Allah lebih baik Ini kan? tak faham Mesti taftil nama ni Tak faham Mesti tauhid Mentauhid Allah Ta'ala macam mana hmm, Kasar sikit lah Bahasa tu kan Tu tutup guru dulu cermat bahasa-bahasa dia. Dia nak menunjukkan nak mudah nak faham tauhid tu macam mana. Tak bercampur aduk pemahaman, pemahaman salah tu. Baik. Baik. Maka mengetahui Allah Taala akan segala yang wajib. Ha, yang ni dia nak cerita takluk tempat, tempat takluk ilmu. Allah Taala tahu tahu apa? Ha, tahu wajib usai harus, Ha, situ dululah. Jadi kita belajar hari ni bab ilmu sedikit pengetahuan tentang isim tafdil pasal dah sebut a'lam ada sifat zat tartib zikri akli ta'akuli lalu tu ada sebut azali ada sebut inkishaf kasyaf saja saya sebut balik apa benda saya dah urai sekali lalu lah. lepas tu nyata liput bahasa-bahasa yang kena hadam kena hadam siapa tertinggal ha, itulah. sama ada tanya muzakarah balik apa benda lah yang aku tak faham ni ha, ada. soal tatib zikri adalah menyebut sesuatu dengan ada dulu kemudian di atas tiada kebolehan untuk menyebutkan dia serentak ha, tu zikri line, kan? ha? lain dengan tangan kuli ni ta ini menyebutkan sesuatu dengan mendahulu kemudiankan dengan mendahulukan mana yang lebih utama untuk disebut dari segi sikun sebab fikir macam ha, buah putih sikit ha, tu beza tangan tertib tangan okay. hmm. kita kira satu, dua, tiga, empat tu apa? Zikri ke tak Dua-dua ada. Zikri pun ada, tak ada. Boleh sebut sekali sepuluh. Puluh. Ambil 1 sampai 10. Turun, boleh? Masih satu-satu bukan? 10, 9, 8, 7, 6, 5. Boleh tak? Boleh. Semua yang tu dipanggil tertib menurun. 1 2 3 4 tertib menaik. Ah ha, kan ada istilah-istilahnya tu kan? Ha, ah, Boleh. Baik. Oh, lupa dengan lalai. Lupa ni ada pengetahuan lepas tu hilang. Tu lupa. Lalai ni dia ada pengetahuan tapi terlepas pandang. Hmm. Dan kot sekali lalu sebut bahasa Melayu kita lah kan. Ha. Terlepas pandang. Tu baca sebut lalai. Lalai. Lali, Lali ada pengetahuan tetapi tidak mempunyai kesedaran yang sempurna dengan apa yang dia tahu. Tu lali. Ngaji, ngaji, duduklah majlis ni tapi duduk je ni. Kelalai, lali. <gul> lali ada seorang ada pengetahuan, ha, dia ada dia ada kehendak tapi tidak memberikan fokus Uh, penumpuan yang penuh ataupun tidak memberikan perhatian yang sepenuhnya kepada apa yang dibuat tu itu lali dia tak boleh menumpu perhatian dengan sepenuhnya itu lali lalai ada benda yang dia terlepas pandang lupa dulu tahu sekarang dah tak ada ingat dah lost memory itu lupa uh, semua pada Allah oh, Ta'ala lah, tu ok macam ngaji lah, ramai orang lali sebenarnya. Lali. Hmm. Al itu so, yang maja'alallahu li rajulin min fi jawfi. Walaupun duk zikir. Lali orang yang tanya satu, tak tahu. Tanya, tak tahu. bodoh je, punya wadah. Nampak macam ahli zikir, sepatutnya kalau zikir dengan sebab tu boleh dapat ilmu, silakan. Tapi saya ngaji tetap kaedah dia bukan. Masalah apa? Dia ternafi dengan ayat Quran Sebab Ayat eh, Quran tu pula ternafi dia saja saya nak sebut gugukan tentang tak akan ada dua hati dalam satu masa. Hmm, orang telah sebut kena selepas sebut ah uh, ma ja'ala li rajulin min qalbayni fi jawfi wa ma ja'ala azwajakum ummahatukum wa ma ja'ala wa ma ja'ala azwajakum allati tudhahiruna hunna ha wa ma ja'ala Allah ha lajar belajar sebut ni macam terlalu sikit isteri dia takkan jadi mak kan macam mana isteri takkan boleh jadi mak dengan sebab zihar uh, kau aku anggap macam mak aku hey. ha, uh, macam itulah takkan ada dua hati dalam satu satu orang oh, penafi itu macam mana takkan ada isteri takkan boleh jadi mak kalau menyerupakan isteri dengan mak Itu jadi zihar dua perbuatan dalam satu masa takkan berlaku macam mana tak boleh isteri dianggap sebagai mak mana boleh isteri ialah isteri ataupun isteri dianggap sebagai mahram aku anggap kau macam kakak aku oi apa pula kakak pula dah kakak kau nak cerai lah kakak itu ada peraturan sikit lah dalam babak zihar cuma nak sebut kata uh, apa, usruk kuna dalam Quran tu nak menunjukkan memang takkan ada dua hati dalam satu masa orang boleh buat satu masa dua benda tak boleh kalau terrel ambil satu handset ambil satu handset jawab dalam masa yang sama halo ah ni barang batu pasir sampai lagi ah mak mak sehat ke ah sekali dalam masa yang sama barang dah sampai sehat ha, try nak. boleh sembang dua handphone sekali saya bagi sepuluh ribu hmm. Okay. saja sikit bawa-bawa macam tu satu tak boleh lalai lalai fokus dalam duk fokus pun tak ingat tak faham tambah duk konon zikir konon satu saya nak betulkan sikit lain Bismillahirrahmanirrahim Allahumma nawwir qulubana na bijauri da ya cika kama na warta al'adwabnar jamtika a abada ya arhamar rahamin warzuqna fahman nabiyyin wa wa mursalin wa ilhamal malayyar mukarrabin Wasalim wa sallim tasliman ala jami'il anbiya'i wal mursalin